Minda Presiden PAS Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang bertajuk Kerjasama Berprinsip Parti Islam Semalaysia PAS yang berprinsip Islam mewajibkan supaya tidak berganjak dengan dasarnya yang termaktub dalam perlembagaan PAS di bawah Majlis Syurah Ulama MSU. MSU diberikan kuasa untuk mempertahankan pelaksanaan fasal 3 dan 7 bagi mengawal segala pendekatan dan strategi yang diberikan hak kepada ahli jabatan kuasa kerja EJK Pas Pusat dan segala cabangnya supaya tidak terpesong. Tidak diizinkan kepada sesiapa dan mana-mana pihak bagi merungkai dasar tersebut dengan akalnya yang cetek. Jauh sekali merombak atau merobohkannya sama ada dari dalam ataupun aneser luar yang mahu merosakkan asas dan matlamat perjuangan PAS. Tidak diizinkan juga mencelarukan peranan MSU yang menjaga dasar dan prinsip manakala EJK PAS pusat yang mentadbir dan mengatur pengurusan dan strateginya. Bahkan, pasal 26 kurungan 9M, Perlembagaan PAS juga menjelaskan antara tugas-tugas EJK -tugas PAS Pusat adalah pada amnya menjalankan tugas dan arahan-arahan oleh Presiden serta melaksanakan apa saja usaha untuk kemajuan parti akan keutuhan umat Islam. Fasal 3 dan 7 itu ialah Islam menjadi akidah perjuangan dan hukum tertingginya ialah kitabullah Al-Quran, sunnah Rasul, ijma' ulama dan qiyas Namun, tidak boleh berlawanan antara MSU dengan AJK PAS Pusat dan tidak boleh dilagakan oleh mana-mana pihak kerana diketahui sempadan masing-masing mengikut perlembagaan dan adab berjemaah yang ditarbiah. Sesiapa yang gagal dalam tarbiahnya, maka akan tersingkir atau disingkirkan. PAS banyak pengalamannya sejak ditubuhkan sebelum kemerdekaan lagi ketika ramai yang menyerah kalah kepada penjajah dan ada yang paling ekstrim melawannya sehingga dalam arena politik selepas merdeka. PAS mengambil pendekatan konsep demokrasi tanpa kekerasan dalam negara sendiri dan masyarakat bersaudara walaupun bermasyarakat majmuk. PAS juga mengambil pendekatan bermuamalat dengan pihak lain daripada jemaahnya sama ada Islam ataupun bukan Islam. Usaha pihak yang mahu merosakkan pendekatan ini dapat disingkirkan sepanjang perjalanannya sehingga PAS langsung tidak rebah tersungkur. Mereka yang tersungkur ialah mereka yang mengacau perjalanannya sama ada yang menipu, ekstrim ataupun tiada kebijaksanaan. Fiqh politik Islam mengajar beberapa amalan seperti bai'ah bersetia Mu'ahadah berjanji dan islah berdamai dengan kumpulan Islam secara khusus bagi mendapatkan jumlah anggota jemaah yang dituntut oleh amalan demokrasi dan mengukuhkan ikatan saf perjuangan Islam yang sama-sama diimani. PAS tidak menganggap jemaahnya sahaja yang berhak menegakkan Islam, malah apa yang penting adalah tidak memecahkan saf perjuangan Islam tersebut. Pada masa yang sama, PAS menjalinkan hubungan dengan kalangan bukan Islam yang tidak ekstrim, bagi membanyakkan sokongan kepada kebaikan bersama dalam kehidupan bermasyarakat majmuk firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud mudah-mudahan Allah menimbulkan kasih sayang antara kalian dengan orang-orang yang kalian musuhi antara mereka dan Allah adalah Maha Kuasa dan Allah adalah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang Allah tidak melarang kalian untuk berbuat baik dan berlaku adil terhadap orang-orang yang tidak memerangi kalian kerana agama dan tidak pula mengusir kalian dari negeri kalian sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang berlaku adil sesungguhnya Allah hanya melarang kalian menjadikan sebagai kawan kalian orang-orang yang memerangi kalian kerana agama dan mengusir kalian dari negeri kalian dan membantu orang lain untuk mengusir kalian dan sesiapa yang menjadikan mereka sebagai kawan maka mereka itulah orang-orang yang zalim surah al-mumtahanah ayat 7 hingga 9 semua pendekatan tersebut ditunjukkan oleh Al-Quran dan Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan pihak lain yang dinamakan himayah perlindungan, tahlul persefahaman dan ta'awun tolong-menolong. Dalam semua bentuk atau pendekatan kerjasama itu wajib berpegang kepada prinsip asas yang menjadi sempadan yang tidak boleh berganjak. Apabila sudah terkeluar dari sempadan itu, maka wajib diperbetulkan. Jika tidak, maka hendaklah diputuskan hubungan termasuk dengan sesama kumpulan Islam sendiri yang terpesong dari segi fikrah sehingga melakukan kekerasan. Firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud wahai orang-orang yang beriman taatilah Allah dan taatilah Rasul dan ulil amri antara kalian. Kemudian jika kalian berlainan pendapat tentang sesuatu, maka kembalikanlah ia kepada Allah Al-Quran dan Rasul sunnahnya jika kalian benar-benar beriman kepada Allah dan hari kemudian. Yang demikian itu lebih utama bagi kalian dan lebih baik akibatnya. Surah An-Nisa ayat 59. Ulil amri itu ialah para umara pemimpin dan ulama imwan Islam. Firman Allah Subhanahu wa taala lagi yang bermaksud dan kalau ada dua golongan daripada mereka yang beriman itu berperang, hendaklah kalian damaikan antara kedua-duanya. Akan tetapi, kalau yang satu melanggar perjanjian terhadap yang lain, hendaklah yang melanggar perjanjian itu kalian perangi sampai surut kembali kepada perintah Allah. Kalau dia telah surut, damaikanlah antara kedua-duanya menurut keadilan dan hendaklah kalian berlaku adil. Sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang berlaku adil. Surah Al-Hujurat ayat 9 dalam keadaan yang paling lemah sekalipun ketika marhalah makiyah semasa umat Islam masih belum memiliki negara yang berkuasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat radhiyallahu anhum membatalkan himayah dan tahallul yang diberikan oleh kalangan keluarga mereka dan para pemimpin Mekah yang bukan Islam apabila diminta membatalkan perjuangan Islam walaupun ditawarkan tahta dan harta. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada bapa saudaranya Abu Talib yang bermaksud, "Wahai bapa saudara kesayanganku, demi Allah, kalau mereka meletakkan matahari di kananku dan bulan di kiriku supaya aku meninggalkan urusan urusan ini Islam sehingga Allah memenangkannya atau aku mati dalam perjuangannya nescaya aku tidak meninggalkannya sekali-kali Ibnu Hisham Sirah An-Nabawiyah jilid 1 muka surat 240 Akhirnya Abu Talib berjanji untuk terus mempertahankan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa ini menunjukkan ketegasan kepada prinsip dan pendekatan yang anjal fleksibel terkini PAS memperkenalkan pendekatan ta'awun kerjasama dengan parti-parti Melayu Islam Bumi Putra dan bukan Islam yang tidak ekstrim berkonsepkan firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud dan tolong menolonglah kalian dalam mengerjakan kebajikan dan takwa dan janganlah tolong menolong dalam berbuat dosa dan permusuhan dan bertakwalah kalian kepada Allah sesungguhnya Allah amat berat siksaannya surah al-maidah ayat 2 Itulah dua pendekatan yang nyata bertolong-menolong dalam perkara kebajikan dan takwa mentaati Allah serta tidak tolong-menolong dalam perkara kejahatan dan permusuhan perkara ini berkonsepkan amal ma'ruf dan nahi mungkar pas berusaha ke arah perpaduan umat Islam dan umat manusia termasuk mereka yang bukan Islam dalam masyarakat majmuk melalui perikatan nasional PN gabungan parti Sarawak GPS Pertubuhan Kebangsaan Melayu Bersatu AMNO dan lain-lain Hal ini adalah bagi menegakkan konsep keadilan kepada semua dan menentang segala salah laku dan salah tadbir urus. PAS menentang segala keburukan dan kemungkaran seperti rasuah, salah tadbir urus dan salah laku yang berleluasa, maka PAS tidak boleh bertahun bagi tujuan yang salah dan terpesong daripada prinsipnya walaupun ditawarkan kerusi, jawatan, harta dan sebagainya. Politik wang dan pangkat diharamkan dalam pas. Ahlinya yang setia tetap beristiqamah dan bersabar walaupun tidak mendapat sokongan masyarakat yang tidak memahami. Pas berwawasan keridhaan Allah daripada dunia sehingga akhirat, bukan sekadar mencari publicity bagi memenangi pilihan raya dan mendapat kerusi atau jawatan tanpa prinsip dan akhlak. Lebih-lebih lagi jika membisu terhadap kemungkaran dan perpecahan yang memburukkan keadaan umat dengan menipu masyarakat umum. PAS dan pendukungnya yang setia sedia bersabar walaupun memakan masa yang panjang kerana pesanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud sesiapa yang mencari keridhaan Allah walaupun dimarahi oleh manusia nescaya Allah meridhoinya dan Allah menjadikan manusia meridhoinya sesiapa yang mencari keridhaan manusia sahaja walaupun dimurkai oleh Allah nescaya Allah memurkainya dan Allah menjadikan manusia memarahinya riwayat al-hibban 276 hanya mereka yang sabar dan beristiqamah dapat melangsungkan perjuangan ini bersama PAS. Mereka yang tidak ikhlas dan istiqamah akan terkeluar atau dikeluarkan daripada PAS. Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan doa Nabi Musa alaihissalam dan syarat diperkenankan doa baginda dalam firman-Nya yang bermaksud Musa berkata, "Ya Tuhan kami, sesungguhnya engkau telah memberi Firaun dan pemuka-pemuka kaumnya perhiasan dan harta kekayaan dalam kehidupan dunia." Ya Tuhan kami, akibatnya mereka menyesatkan manusia dari jalan Engkau. Ya Tuhan kami, binasakanlah harta benda mereka dan kunci matilah hati mereka kalau mereka tidak beriman hingga mereka melihat seksaan yang pedih. Allah berfirman, sesungguhnya telah diperkenankan permohonan kalian berdua. Sebab itu tetaplah kalian berdua beristiqamah di jalan yang lurus dan janganlah sekali-kali kalian mengikuti jalan orang-orang yang tidak mengetahui. Surah Yunus ayat 88 hingga 89. Para ulama menceritakan bahawa jarak masa kemenangan yang dijanjikan adalah selama 40 tahun. Orang yang tidak mengetahui keadaan ini sama ada dia mahu kemenangan yang gopoh ataupun tidak percaya kepada janji kemenangan sehingga setidak istiqamah lalu mengambil pendekatan pintas yang terpesong daripada prinsip dan matlamat perjuangan. Keadaan ini berlaku sama ada kerana kebodohan dirinya ataupun digoda oleh pelbagai pihak sepanjang perjalanannya maka pas teguh dan tegas dalam pelaksanaan disiplin jemaah yang dilaksanakan oleh kerana itu berlakulah perkara yang dinyatakan oleh Allah dalam firman-Nya yang bermaksud kalau yang kamu serukan kepada mereka itu keuntungan yang mudah diperoleh dan perjalanan yang tidak seberapa jauh pastilah mereka mengikutimu tetapi tempat yang dituju itu amat jauh terasa oleh mereka mereka akan bersumpah dengan nama Allah jikalau kami sanggup tentulah kami berangkat bersama-sama kalian mereka membinasakan diri mereka sendiri dan Allah mengetahui bahawa sesungguhnya mereka benar-benar orang-orang yang berdusta surah at-taubah ayat 42 kita melakukan penapisan terhadap apa yang zahir dan dapat dipandang sahaja apa yang tersembunyi maka Allah yang menapisnya bagi membersihkan jemaah yang benar-benar menegakkan Islam yang diridhoinya kita mengharapkan supaya kita mencapai ciri-ciri kumpulan Islam yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bertahan dan beristiqamah di atas prinsipnya yang teguh sebagaimana sabdanya yang bermaksud tetap ada satu kumpulan dalam kalangan umatku mereka yang bangkit menegakkan perintah Allah bagi menegakkan agamanya mereka tidak boleh dimudharatkan dihapuskan oleh kalangan yang mengecewakan atau melawan mereka sehingga datangnya ketentuan Allah kemenangan dalam keadaan mereka terus-menerus menzahirkan diri mereka di tengah-tengah khalayak manusia riwayat muslim 1037 dan ahmad 16932 kita wajib mewujudkan kumpulan Islam yang beristiqamah di atas prinsip akidah, syariah dan akhlak supaya dipelihara oleh Allah, laksana bahtera yang kukuh dan betul perjalanannya yang berprinsip. Sesiapa yang mencuba untuk mengubah hala atau menebuknya bagi ditenggelamkan, nescaya akan dicampak keluar atau tercampak sendiri dengan kehendak Allah yang sentiasa memelihara agamanya Islam. Sekian oleh Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang, Presiden PAS, bertarikh 12 Syaban 1443 Hijrah bersamaan 15 Mac 2022 Masihi.